Hai, Assalamualaikum. Pernah tak makan kuih serabai? Ada juga yang panggil serabe, tapi di Indon panggil serabi. Ha, tak pernah makan ya? Rupanya serabai ni merujuk kepada kekusutan. Ha, ianya dihidangkan semasa kenduri arwah. Itu yang saya baca di Google. Tapi kuih ni rasanya sangat sedap tau walaupun namanya serabai. Lagi-lagi makan dengan kuah serawa durian. Memang padu betul gabungannya. Ha, tengok tu lembut. Gebu-gebas you all. Guna resepi ni bukan saja sedap tapi serabai dia tengok lembut, berongga-rongga. Jomlah teman saya rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, rasanya memang sedap sangat. Saya suka makan dengan kuah yang banyak macam ni tau. Ha, barulah puas hati. Jomlah kita belajar buat. Bahan-bahannya ialah 4 cawan tepung beras. Pastikan guna tepung beras cap terata ya. Ia sesuai untuk buat kuih serabai. Kalau guna cap gajah, ia sesuai untuk goreng-goreng. 1.5 cawan tepung gandum. Kalau kita letak tepung beras sahaja, serabai tak gebu dan dia akan kempis. So, kena tambah tepung gandum. 1 cawan nasi yang telah disejukkan. 1 cawan santan pekat. 2.5 cawan air. 1/2 cawan air suam. 2.5 sudu besar gula. 2 sudu kecil yeast. Dan 1 sudu kecil garam. Sekarang kita satukan yeast, air suam dan juga gula. Okey, kacau. Tips yang penting nak tahu yeast masih elok dan juga boleh digunakan ialah apabila yeast diletakkan di dalam air suam dan kita kacau, yeast itu mula berbuih. Okey, itu maksudnya yeast elok dan boleh digunakan. Kita tutup dan biarkan yeast kembang 5 hingga 10 minit. Di dalam blender, kita masukkan air dan juga nasi. Kemudian, kita akan blend sehingga halus. Selepas itu, kita akan tapis. Sekarang kita akan masukkan santan ke dalam campuran yeast tadi. Masukkan nasi yang telah diblend. Masukkan tepung gandum. Masukkan tepung beras dan kita akan kacau sebati. Masukkan garam dan teruslah kacau sehingga semuanya sebati. Ok,
Okey, macam ni ya kepekatan adunannya. Sekarang boleh tutup dengan plastik ataupun kain yang bersih dan kita akan perap selama 1 jam. Wah, inilah hasil perapan selama 1 jam. Kita kacau-kacau dahulu ya sebelum kita masak di atas kuali. Saya tak ada acuan serabai, jadi saya gunakan kuali. Okey, kita oles dulu minyak, okey, menggunakan daun pandan ataupun berus dan saya masukkan lebih kurang 1 senduk. Ini menggunakan api yang kecil ya. Okey, dan saya tutup. Saya tutup supaya bahagian atas itu cepat masak. Ha, nampak ah dari atas ni gelembung-gelembung yang sangat cantik. So, bila permukaan atas tu dah mengering semua, okay, bermakna ianya telah masak. Dan cuba kita lihat di bahagian belakang. Haa, cantik warnanya kan? Baiklah, kita ulang proses yang sama sehinggalah adunan kita habis. Kuih serabai ataupun serabai ni sedap dimakan dengan serawa durian. Tengoklah tu kuahnya pekat memikat. Memang sedap. Saya buat banyak ni sebab ada potluck. Okey, lepas kawan saya cuba, ha, ramai yang cakap sedap sangat. Alhamdulillah, seronok kan bila kawan-kawan puji masakan kita sedap. Jom kita tengok bahan-bahannya. 1 biji kelapa parut yang saiznya besar. Saya guna 3 keping nisan, 1 yang besar dan 2 yang kecil. Nampak tak tu, itulah durian Musang King. Saya masukkanlah juga 4-5 ketul Musang King dan juga durian kampung. Saya sediakan juga setengah cawan gula, tapi nanti kita akan rasa ya berapa banyak kita nak masukkan. 1 sudu kecil garam, 3 sudu besar tepung jagung yang kita akan bancuh dengan air. Mula-mula nisan ataupun gula Melaka ini kita masak dahulu ya. Okey, sehingga larut dan kemudian kita tapis. Tips untuk memengkatkan kuah serawa durian kita, okey, saya ambil 3 cawan santan, saya blend dengan isi durian. Okey, buang bijinya ya. Blend dengan isi durian ni sampai halus. Okey, memang akan pekat dan sedap kuah kita. Di dalam periuk, saya telah masukkan 5 cawan santan yang sederhana pekat ya. Jadi keseluruhan santannya ialah 8 cawan santan. Saya masukkan 1 sudu kecil garam. Okey, lepas tu kita kacau-kacau dahulu. Saya masukkan isi durian yang telah diblend dan juga durian yang beberapa ulas lagi tinggal tadi. Sekarang saya masukkan air nisan ya, ataupun air gula Melaka yang telah larut tadi. Okey, kita masukkan sehingga mana yang kita nak kepekatan ataupun warnanya. Saya masukkan ke semua air nisan tadi. Saya rasa dulu kuah tadi ya. Jadi bila dia kurang manis, saya tambahkan 4 sudu besar gula. Okay, ini bergantung kepada tahap kemanisan masing-masing ya. Gula ni kita letakkan yang paling akhir ya, sebab manis tu datangnya daripada isi durian dan juga nisan. Last kali kita masukkan 4 sudu besar tepung jagung, kemudian tambahkan dalam
4 hingga 5 sudu besar air, okay, dan kita kacau. Sekarang kita masukkan dalam serawa durian kita. Tips yang kedua ialah masukkan larutan tepung jagung ni. Ia akan memekatkan kuah serawa durian. Okey, kita terus kacau ya. Kita guna api yang kecil sahaja ya, jangan besar. Okey, nak elakkan dia pecah minyak. Okey, kita masaklah sehingga mendidih dan juga kuah pekat. Tengok tu, kuah serawa durian kita memang pekat memikat dan rasanya sangat-sangat sedap. Siapalah yang tak terliur tengok serawa durian pekat macam ni kan? Memang terliur you all. Jomlah, dah tak sabar saya nak makan serabai dengan serawa durian ni. Jangan lupa cuba tau sahabat-sahabat semua.